Serembanmaya.com, seremban di hujung jari anda. Episode Serembanmaya kali ini kita berada di luar Seremban. Kita berada di Istana Besar Sri Menanti Kuala Pilah, bahagian kedua, bersama-sama dengan rombongan dari Padang Indonesia. So kita akan bawa mereka melawat ke Istana Besar Sri Menanti, museum ini. Kemudian kita akan ke Giant, Senawang, and then kita akan ke Semajaya untuk menghadiri majlis majlis kahwin, majlis perkahwinan. So jom kita tengok, kita masuk. Hitamlah hitam, hitam buk manggis. Hitamlah hitam, hitam buk manggis. Sayang komuni, bugo bungo nyo cantik mani. Gunung kayu alak di lanikan. Sungguh pun hitam dipandang manis, sungguh pun hitam dipandang manis. Yang putih kuning tambah solinyo cantik manis. Gunung payung lala dilalikan. Hitamlah hitam. Jamuan.
Juga dipersilakan Tuan Hanafiah dan juga Encik Ramli kita. Gambar mungkin selepas ini. Waktu itu majlis dengan nanti istana muzium istana, kemudian kita dah ke Jaya Senawang dan kita menghadiri kenduri kahwin tadi. Kita tengok tadi persembahan daripada artis talenta. Selepas ni sebenarnya rombongan akan ke PD tapi kita tak dapat ikut dia orang sebab kita ada hal-hal lain pula. So teruskan menonton semamaya.com.